Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah, kita memanjatkan syukur yang sebanyak-banyaknya kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Allah yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang, yang Maha Pemurah, lagi Maha Pengampun. Syukur kita panjatkan kepada Allah di atas segala nikmat yang Allah masih lagi curahkan ke atas kita dan orang-orang yang kita kasihi. Dan syukur kita juga kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi dianugerahkan kesempatan umur dan usia untuk kita meneruskan ibadat puasa kita di dalam bulan Ramadan yang penuh dengan kemuliaan dan barakah ini. Mudah-mudahan iman yang ada di dalam hati terus disuburkan oleh Allah. Ketakwaan yang menghiasi diri terus segar dikukuhkan oleh Allah hasil daripada puasa kita ini. Apa khabar semua tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Hari ini kuliah kita, anjuran Masjid Darul Makmur, diadakan pada sebelah petang. Dan Alhamdulillah, mudah-mudahan pada saat-saat yang mungkin hanya tinggal 2 jam lagi sebelum kita mengakhiri puasa kita pada hari ini, dengan berkat kita saling ingat mengingatkan, berkongsi sedikit ilmu yang dihadiahkan oleh Allah kepada kita ini, mudah-mudahan ini menjadi penutup yang baik kepada puasa kita pada hari ini. Menjadi husnul khatimah, ya. Seperti mana yang selalu kita pohonkan dalam doa kita, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, ya Allah, Engkau tutuplah untuk aku ini dengan penutup yang baik. Ya wala takhtim alaina bi su'il khatimah, janganlah pula sebaliknya ya Allah, Engkau tutupkan untuk kami ini dengan penutup yang tidak baik. Penutup itu apa? Kalau penutup kepada umur kita, ya ajal maut kita nanti, insya-Allah kita pohonkan hujung hidup kita yang kita tak tahu bila saatnya, bila datang ajalnya. Mudah-mudahan tutup hidup kita nanti dalam keadaan yang baik, penuh dengan keimanan di dalam hati. Maka begitu juga permohonan kita ini minta kepada husnul khatimah ialah penutup pada setiap amalan kita yang baik. Habis salat, supaya mudah-mudahan penutup salat kita baik, menjadi kesan kepada akhlak dan kepribadian kita selepas salat. Begitu dengan bacaan Al-Quran kita, penutupnya dalam keadaan yang baik. Mudah-mudahan lepas baca Quran, hati kita terus lembut, jiwa kita terus murni. Begitu dengan puasa kita. Mudah-mudahan sepanjang hari kita puasa, daripada pagi, sejak terbit fajar, masuk waktu subuh, sampai ke waktu zuhur, sampai ke asar seperti sekarang ini, penutup hujungnya setiap hari sebelum kita berbuka puasa, kita mendapat husnul khatimah juga, dianugerahkan oleh Allah. Ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, amin ya rabbal alamin. Baik, kita masih lagi dalam rangka kuliah Darul Makmur ini melihat kepada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quranul Karim yang mengandungi kisah dan cerita. Kerana banyak kisah dalam Al-Quran itu, malah bukan banyak, kesemua kisah dalam Al-Quran itu mengandungi iktibar, peringatan dan manfaat kepada kehidupan kita, ya. Minggu lepas kita dah baca tentang apa tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Masih ingat lagi tak? Minggu lepas kita selesaikan bicara tentang kisah Nabi Adam alaihi salam yang terdapat di dalam surah Taha, alhamdulillah, ya. Kalau tuan-tuan puan-puan masih ingat lagi, minggu lepas kita tutup dengan ayat-ayat amaran daripada Allah Subhanahu wa taala kepada manusia ini, bila menerima ayat Allah yang merupakan peringatan daripada Allah, jangan diabaikan, jangan ditinggalkan. Dalam istilahnya, jangan dilupakan. Ingat tak ayat tu? Sebab kalau ada manusia yang hidupnya ini melupakan ayat Al-Quran, melupakan peringatan yang diturunkan oleh Tuhan, nanti pada hari akhirat Allah akan bangkitkan dia nanti dan dihimpunkan dalam keadaan apa tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Masih ingat tak? Dalam keadaan buta. Hari itu dia akan mempersoalkan, bertanya kepada Allah, ya Allah, kenapalah pada hari ini Engkau himpunkan aku, Engkau bangkitkan aku dalam keadaan buta, sedangkan waktu kat dunia dulu aku boleh melihat, celik aku dulu ya Allah. Maka Allah mengatakan, begitulah kamu, kadzalika atatka ayatuna fanasitaha
Waktu kamu hidup di dunia, telah datang kepadamu ayat-ayat kami, tetapi kamu lupakan, kamu abaikan, kamu tinggalkan, kamu tidak hiraukan. Fakadzalikal yauma tunsa. Maka pada hari inilah, hari perhimpunan inilah, hari kebangkitan inilah, kata Allah, engkau pula yang aku abaikan. Engkau pula yang akan aku lupakan. Ya, mudah-mudahan Allah lembutkan hati kita setiap kali kita mendengar ayat-ayat peringatan daripada Allah seperti ini. Mudah-mudahan Allah menumbuhkan dan menyuburkan keinsafan dalam diri kita. Allah selamatkan kita, Allah teruskan pimpinan hidayahnya untuk kita. Mudah-mudahan sepanjang hidup kita, kita tidak buta dan balik pada Allah Subhanahu Wa Taala juga tidak dalam keadaan buta. Amin ya rabbal alamin. Baik. Jadi kisah Nabi Adam selesai dah. Surah Taha juga saya rasa selesai sudah. Walaupun kita taklah baca setiap satu ayat sampai akhir penutup surah Taha, tetapi sudah habis, sudah tidak ada lagi cerita-cerita khusus yang ingin saya bentangkan daripada surah Taha itu. Sekarang kita pindah kepada ataupun kita beranjak kepada surah yang berikutnya. Ya, surah berikutnya selepas surah Taha, surah apa tuan-tuan? Itu namanya surah Al-Anbiya. Ya, surah Al-Anbiya dalam juz yang ke-17. Ya, surah Al-Anbiya juz yang ke-17. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa makna Al-Anbiya? Anbiya ini dalam bahasa Arab merupakan jamak ataupun kata banyak ataupun plural kepada perkataan Nabi. Kalau Nabi seorang, kalau ramai namanya Anbiya. Ya, jadi kalau kita nak terjemahkan Anbiya itu dalam bahasa Melayu, kita boleh kata Nabi-Nabi ataupun para Nabi. Ada sebahagian orang dia gunakan perkataan Anbiya pun dalam bahasa Melayu juga. Ya. Jadi bila kita bayangkan surah ini sebagai surah Al-Anbiya, surah Nabi-Nabi, pastinya kita dapat gambarkan, wah maknanya dalam kisah ataupun dalam surah Al-Anbiya ini banyak kisah Nabi-Nabi. Ya kan? Begitu ke Ustaz? Ya, benar. Ya, dalam surah Al-Anbiya ada kisah banyak Nabi-Nabi dan ramai Nabi-Nabi dikisahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan jumpa nanti insya-Allah, kalau tidak silap saya, yang pertama sekali kisah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Tapi nanti sebelum itu, sebelum kita jumpa ataupun kita cari kisah-kisah para Nabi dalam Al-Quran, dalam surah Al-Anbiya, saya nak kita perhatikan daripada awal surah terlebih dahulu. Ya. Dalam Al-Quran ini ada ayat yang secara langsung membawa cerita. Tetapi ada juga ayat yang mengandungi cerita yang tersirat. Kalau ayat yang mengandungi cerita secara langsung, contoh macam kita baca kemarinlah kisah Nabi Adam alaihissalam, ya. Allah berfirman, ayat tersebut memang sebut nama Nabi Adam. Memang ayat itu directly secara langsung cerita tentang kisah Nabi Adam alaihissalam. Ya. Tetapi ada ayat-ayat yang bila kita baca ayat itu bersifat umum, tak ada cakap tentang seorang nabi ke, tak ada cakap tentang kisah seorang rasul ke, tak ada kisah khusus tentang mana-mana kaum, contoh kaum Nabi Thamud, kaum Thamud iaitu kaum kepada Nabi Saleh ke, kaum Ad iaitu kaum kepada Nabi Hud ke. Tak ada. Ya, ayat-ayat sebahagiannya ayat yang umum, tetapi ada cerita di sebaliknya. Ya, ada cerita di sebaliknya. Kadang-kadang berlaku sesuatu peristiwa, timbul persoalan, menjadi isu, Allah turunkan ayat yang tertentu sebagai respon menjelaskan dan menghuraikan apa mengenai isu yang berlaku itu ataupun kejadian yang berlaku. Padahal Allah turunkan ayat itu dalam bentuk perkataan dan lafaznya umum. Ya, dalam ayat itu tidak membuat satu rujukan khusus kepada sesuatu peristiwa, tetapi orang yang mengkaji dia faham. Ya, sebab melihat sejarah, melihat riwayat, dia tahu ayat yang umum itu sebenarnya menjadi respon kepada sesuatu peristiwa yang tertentu, dengan watak orang-orang yang tertentu, dengan individu-individu yang tertentu yang berlaku sesuatu kepada diri mereka pada turun ayat Al-Quranul Karim ini. Ya. Jadi insya-Allah pada kuliah kita pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebagai pembuka bicara kepada surah Al-Anbiya, kita baca daripada ayat pertama dulu. Ya, nanti kita akan lihat ada kisah-kisah yang boleh kita kaitkan dengan ayat-ayat ini insya-Allah. Menarik sekali, ada banyak manfaat kepada kita.
Mudah-mudahan dalam suasana berkat bulan Ramadan ini, dalam suasana kita sedang berpuasa, fikiran kita sedang jernih, hati kita sedang murni, dalam suasana kita sedang menantikan saat tibanya waktu maghrib dan berbuka, insya-Allah kisah-kisah ini iktibarnya akan melekat dalam diri kita, menjadi pedoman sepanjang hidup kita, insya-Allah, ya. Baik. Nah, cuba kita cari sama-sama surah Al-Anbiya, iaitu surah dalam pangkal juz yang ke-17. Boleh tuan-tuan? Surah Al-Anbiya merupakan pangkal kepada juz yang ke-17. Ayat yang pertama mula dengan kalimat iqtaraba linnasi. Ada? Pelan-pelan cari tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sementara menunggu dan menanti yang lain semua jumpa ayat tersebut, surah tersebut, saya ambil kesempatan dan peluang ini untuk mengajak kita ini sumbangkan sedikit kemurahan kita, sebahagian daripada harta yang Allah anugerahkan kepada kita untuk membantu masjid-masjid kita, khususnya penganjur kuliah kita pada hari ini, iaitu Masjid Darul Ma'mur, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati segala sumbangan kita, dengan itu menjadi tiket kita mendapatkan tempat dalam syurga. Mudah-mudahan dengan sumbangan sedekah ini Allah memelihara kita daripada ditimpakan dengan kefakiran dan kemiskinan, ya. Mudah-mudahan dengan itu hidup kita penuh dengan ketenangan. Ayo. Baik, mari kita lihat sama-sama surah Al-Anbiya. Ayat yang pertama, firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum أفتأتون السحر وأنتم تبصرون قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون Sadaqallahul Azim. Demikian awal surah Al-Anbiya, ayat daripada ayat yang pertama sehinggalah ayat yang ke-6. Mari sama-sama kita perhatikan, mudah-mudahan ada manfaat kepada kita semua. Pertama sekali, firman Allah, iqtaraba linnasi, telah hampirlah kepada manusia. Ya, iqtaraba maknanya telah hampir, ya, kepada manusia. Apanya yang telah hampir kepada manusia? Hisabuhum, perhitungan mereka. Wahum, sedangkan mereka itu fi ghaflatin, di dalam kelalaian, mu'ridun, mereka itu berpaling. Ya, jadi maksud ayat ini ialah Allah Subhanahu wa taala memberikan peringatan kepada manusia, ya, bahawa telah hampir saat hisab dan perhitungan manusia itu kepada diri mereka. Sedangkan manusia itu tetap terus berada dalam kelalaian dan senantiasa berpaling. Maknanya berpaling daripada peringatan yang Allah turunkan kepada mereka. Berpaling daripada hakikat bahawa hisab dan perhitungan mereka itu datang semakin hampir kepada diri mereka. Ya, baik. Surah Al-Anbiya ini merupakan surah Makkiyah. Dan kita dah banyak kali kita ulang, saya sebutkan bahawa surah Makkiyah maknanya surah yang diturunkan sebelum hijrah. Ya. Jadi seperti mana surah-surah Makkiyah yang lain,
tema utamanya seluruh surah Al-Anbiya ini ialah kisah tentang keesaan Allah, kisah tentang kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisah tentang contoh-contoh tauladan daripada nabi-nabi yang terdahulu bersama umat-umat mereka. Termasuklah juga tema biasa dan utama dalam surah-surah Makkiyah ialah mengenai kedatangan hari kiamat dan hari perhitungan. Ya, maka sebab itu kita lihat awal ayat pertama lagi Allah dah menjelaskan dan menegaskan peringatan tentang hari kiamat dan juga hari perhitungan. Kita lihat ya, Allah menggunakan perkataan iqtaraba. Iqtaraba. Mari kita tengok dari sudut bahasanya ya. Indah bahasa Al-Quran. Setiap pilihan kalimat itu bila dikaji mendatangkan hikmah dan pengertian yang tertentu. Allah gunakan iqtaraba. Iqtaraba. Asal iqtaraba ini daripada perkataan yang ada 3 huruf. Qa, ru, ba. Ini asal, root word kepada perkataan iqtaraba. Sebab itu ada perkataan kalau orang biasa belajar bahasa Arab antara perkataan-perkataan vocab awal ya yang kita belajar perkataan qarib. Ya, qarib. Qarib maknanya apa tuan-tuan? Yang dekat. Sama ada orang dekat ke ataupun tempat dekat ke namanya qarib. Bahasa Melayu pun dah pakai perkataan karib, ya kan? Kawan karib ataupun sahabat karib. Karib itu daripada qarib. Qarib maknanya dekat, ya. A close friend, kawan rapat. Itu kawan karib. Qarib daripada qarubah. Dalam ayat ini menggunakan perkataan iqtaraba. Ini kata kerja, ya, telah menjadi dekat ataupun telah semakin dekat. Dalam bahasa Arab, sesuatu yang mendekat, yang menjadi dekat, ya, something that comes near, ya. Dia punya kata kerjanya kadang-kadang disebut sebagai qarubah. Ini pun telah datang dekat. Ini telah mendekat. Ada perbezaan antara qarubah dengan iqtarabah. Kalau qarubah, benda itu telah menjadi dekat. That person has come near to me, qarubah. That moment has come near to me. Ya, saat itu telah menjadi dekat kepada saya. Ya, sesuatu yang telah menjadi dekat. Tapi iqtarabah sesuatu yang semakin mendekat. Ya, dia bukan kita kata kita tunggu lama mana orang tak sampai, saya tengok dah kat depan pintu. Dah dekat dah. Itu qarubah. Tapi kalau seorang yang kita menunggu, katalah ada anak kita nak balik daripada luar negeri, katalah ya. Sekarang dalam suasana Covid seperti ini, ya, semua penerbangan dah banyak yang dibatalkan, airport banyak negara dah ditutup, tapi mungkin ada sebahagian yang diaturkan untuk dia pulang ke Singapura, ya. Dalam suasana seperti ini kita bimbang, anak aku ni sempat sampai ke tidak, selamat ke tidak dalam perjalanan, jadi apa. Jadi kita sedikit kita periksa. Sekarang baru keluar daripada rumah dia kat London. Kemudian lepas berapa minit, lepas berapa jam kita tanya, dia dah naik taksi, dah pergi airport. Kemudian lepas 1 jam tanya lagi, daripada airport dah masuk dalam Dewan Keberangkatan, departure hall sebagai contoh. Jadi kita keep track sedikit demi sedikit. Dia datang makin dekat, sikit lagi makin dekat. Bila tanya lagi, senyap. Rupanya dia tak ada wifi, tak ada internet dalam kapal terbang. Lepas 3 jam tengok, dia transit kat Dubai sebagai contoh, ya kan? Semakin dekat. Itu digunakan kalimat iqtarabah. Ini sesuatu yang that thing has come near to me. Yang ini iqtarabah, that thing or that someone, ya, is slowly getting nearer to me. Nampak tuan-tuan? Allah gunakan untuk menggambarkan tentang kedatangan waktu hisab kepada manusia ini dengan menggunakan perkataan iqtarabah. Maknanya saat perhitungan manusia itu Allah tak beritahu bahawa dia telah dekat. Tidak.
tetapi Allah menggambarkan saat itu telah semakin dekat sedikit demi sedikit kepada kita. Nampak tuan-tuan dan puan sekalian? Itu menjelaskan, ya, apabila terdapat persoalan kalau orang timbulkan bila memerhatikan ayat ini, timbul persoalan. Apa maksud ayat ni? Hisab hari perhitungan hari kiamat itu sudah dekat. Padahal daripada mula turun ayat sampai sekarang sudah 1400 tahun. Tak sampai-sampai pun ustaz, ya kan? Ya. Macam-macam peristiwa dah berlaku daripada zaman Nabi SAW dapat wahyu sampai Nabi wafat, sampai khalifah 4 khulafah Rashidin, digantikan pula lepas itu dengan khalifah-khalifah yang lain. Islam berkembang luas sampai kepada Daulah Amawiyah. Kemudian Daulah Amawiyah jatuh lemah, digantikan oleh Daulah Abbasiyah. Daulah Abbasiyah jadi cemerlang gemilang sepanjang sejarah, unggul. Sampai masanya dia pula jatuh, macam-macam daulat yang lain, empire yang lain timbul. Sampailah Daulah Osmaniyah. Dah lama ustaz, 1400 tahun. Tak ada pun hari kiamat jadi. Apa kata Allah, iktaraba, dah dekat pula. Nah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebab itu Allah tidak menggunakan perkataan qaruba. Allah tak katakan hari kiamat sekarang dah dekat. Tidak. Tapi Allah kata semakin hari semakin mendekat. It is continuously coming nearer and nearer to you, wahai manusia. Dan kita juga melihat, ya, kat sini timbul persoalan. Manusia ini ada yang hidupnya lebih awal, ada yang zaman hidupnya riwayatnya kemudian. Saat matinya berbeza-beza, ya. Saat matinya berbeza-beza. Ada generasi sebelum kita dah meninggal dulu. Ada meninggal lama, ada manusia dah meninggal 5,000 tahun dulu, 1,000 tahun dulu. Ada yang telah meninggal semalam, ada yang masih hidup hari ini. Ada yang nanti Allah Subhanahu Wa Taala tentukan kehidupannya sampai akhir zaman. Yang mana ada sebahagian satu generasi manusia akan melihat dan mengalami berlakunya kiamat pada diri mereka. Jadi antara orang yang dah meninggal dulu dengan orang yang meninggalnya nanti pada hari kiamat, tempoh pertemuan mereka dengan hisab Allah tu kan tak sama. Ya. Yang timbul ataupun yang hidup kemudian sampai umurnya bertemu dengan kiamat, saat mereka bertemu dengan hisab dah dekat. Tetapi yang meninggal dulu, yang dah wafat generasi-generasi yang lepas, umat-umat yang terdahulu, mereka tu jauh daripada hari kiamat, meninggalnya dah ribuan tahun dulu kan. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala menggambarkan bahawa bagi manusia semua sekali, hisab mereka itu semakin dekat dan semakin hampir kepada mereka. Bagaimana kita nak jelaskan? Bagaimana kita nak huraikan persoalan ini? Kenapa Allah gunakan untuk manusia semua itu dah dekat, hampir, ataupun didekati oleh saat perhitungan mereka? Sebab tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sama ada manusia ini hidupnya di hujung zaman, di akhir zaman, sampai dia bertemu dengan berlakunya kiamat depan matanya sendiri, mahupun manusia ini meninggalnya dulu, 10,000 tahun sebelum kiamat, katalah sebagai contoh. Hakikatnya ialah bahawa kesempatan manusia ini untuk buat persiapan menghadapi hari perhitungannya itu, kesempatannya sama. Habisnya bila? Habisnya bila datang saat kematian dan ajal mautnya. Yang meninggal 10,000 tahun dulu, persiapan untuk buat kebaikan semasa hidup, tempohnya sampai saat dia mati habis. Para sahabat Nabi SAW sebagai contoh, mereka meninggal katalah 1,400 tahun dahulu. Kemudian daripada saat itu sampai hari kiamat kita tak tahu bila. Mungkin lagi 2,000 tahun agaknya, mungkin lagi 3,000 tahun agaknya. Baik, tempoh itu tak kira. Kenapa? Sebab bila sampai ajal maut mereka, saat mereka dipanggil kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, saat itu terputus sudah amalan mereka. Ya, sudah tidak boleh lagi nak buat apa pun. Seolah-olah walaupun hari kiamat akan datang, 3,000 tahun akan datang ke, 5,000 tahun akan datang ke, bagi mereka kiamat mereka telah pun sampai. Nampak tu? Begitu dengan kita. Ya. Mungkin datuk kita dah meninggal 50 tahun dulu. Kita mungkin akan hidup lagi 30 tahun akan datang. Wallahualam kita tak tahu. Ya.
Bermakna mungkin kita meninggal, bertemu ajal maut kita lebih kurang berapa? 80 tahun lepas meninggalnya datuk kita sebagai contoh, lepas 80 tahun baru kita meninggal. Tapi sebenarnya hakikatnya dalam membuat persiapan dan bertemu dengan kiamat kita, tak ada beza dengan datuk kita. Mereka meninggal 50 tahun yang lalu, waktu itu sudah habis. Itulah kiamat mereka bertemu. Kita meninggal 30 tahun akan datang mungkin, waktu itu kita habis hidup kita. Habis kesempatan untuk buat persiapan kita. Waktu itu telah datang kiamat kita. Walaupun kita tahu nanti mungkin kemudiannya lepas entah bila, barulah berlaku kiamat yang sebenarnya ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi dalam ayat ini jangan sampai kita bingung, kita kata tak betul lah ayat ni Allah kata ya, telah datang dekat kepada manusia hisab mereka. Mana sama Ustaz, ada manusia meninggal dulu ribuan tahun sebelum kita, ada yang meninggal kemudian lepas kita. Kan dekat jauh kita dengan hari kiamat lain-lain. Tak? Dengan hari kiamat mungkin lain. Tapi dengan kiamat kita masing-masing, saat kita habis tempoh untuk melakukan amalan, saat habis peluang kita untuk menambahkan bekalan, itu berlaku pada setiap ketentuan manusia itu yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ajal dan mautnya. Ya, baik. Jadi Allah mengatakan manusia itu telah dihampiri, semakin dihampiri hisab mereka, wahum fi ghaflatin. Sedangkan mereka itu dalam keadaan kelalaian. Mu'ridun, berpaling. Ya. Dia tahu hari kiamat akan datang. Ini bagi orang yang menantikan hari kiamat, yang tahu hari kiamat ada, yang tidak menolak dan tidak menafikan. Tapi masalahnya apa? Dia tahu, dia kata dia beriman. Tapi sikapnya, amalannya, aturan hidupnya, bagaimana dia itu melaksanakan perintah Allah ataupun meninggalkan larangan Allah, menunjukkan dia sebenarnya berpaling daripada hari kiamat tadi. Dia berpaling dalam arti kata dia tak buat persiapan, ya, dia tidak ambil kisah, tidak pedulikan, ya. Dia merasakan seolah-olah masih sempat lagi banyak, umur aku masih panjang, masih sihat, masih macho sado ni kata dia, ya. Nah, begitulah kalau kita perhatikan keadaan manusia. Ada pula lebih dahsyat daripada itu. Kenapa? Sebab dia tidak mahu menerima langsung ada hakikat hari kiamat dan hari kebangkitan. Dia anggap bahawa hidup ni sekali dah habis-habis. Ya, mana ada cerita lagi orang dah mati boleh hidup balik. Ini juga adalah orang yang berpaling daripada hakikat tibanya hari kiamat. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala menggambarkan, ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah gunakan perkataan mu'ridun, berpaling. Sebelum perkataan mu'ridun, Allah sebut fi ghaflatin, di dalam kelalaian. Bukan setakat berpaling kerana tanda, tetapi diisikan hidupnya, hatinya, jiwanya, dirinya dengan penuh kelalaian. Dahlah berpaling degil, lalai pula tu, ya. Itu yang dibahasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat kita baca minggu lepas. Allah gunakan perkataan lupa, ya. Hayal dengan dunia, hayal dengan kemewahan, hayal dengan nafsu. Bila hatinya dah penuh dengan kelalaian, dengan kecuaian, dengan kealpaan, bila diberikan peringatan, datang kedegilan dia. Dah tak nak dengar langsung. Mu'ridun. Nah. Dan Allah gunakan perkataan fi ghaflatin itu dengan susunan yang sangat indah. Kenapa ya? Kita lihat. Allah gunakan wahum, sedangkan mereka. Tuan-tuan lihat ya ayat itu ya. Wahum, sedangkan mereka fi, di dalam, ghaflatin, dalam kelalaian. Kalau Allah nak kata sedangkan mereka tu lalai, kan senang. Kan senang. Tapi Allah gunakan fi ghaflatin, mereka itu di dalam kelalaian. Cuba tuan-tuan bayangkan. Seorang yang kata dia itu tidur dengan dia itu dalam ketiduran. Ada beza tak? Contoh dalam surah Wal Asri. Wal Asri innal insana lafi khusr. Nampak tak? Demi masa manusia itu fi, dalam, khusrin, kerugian. Kalau Allah nak kata demi masa sungguh manusia itu semua rugi, kan senang. Apa? Kenapa Allah nak kata manusia rugi, tapi Allah gunakan perkataan manusia dalam kerugian? Ayat ini manusia itu Allah nak kata manusia lalai, Allah gunakan perkataan manusia itu dalam kelalaian. Kenapa? Ada beza ke tak ada beza agak-agak tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Pasti ada beza.
Allah Subhanahu wa taala kalau mengatur ayatnya, kalimat yang digunakan bukan suka-suka pandai apa, kita kata alah petiklah, letak perkataan ni, letak perkataan tu, maknanya sama je. Tidak. Setiap huruf, setiap perkataan tu ada significance-nya. Seorang yang badannya basah kerana terpercik air, dibayangkan dengan seorang yang memang berendam dalam kolam. Basahnya sama ke tak sama, saya tanya tuan-tuan? Ya. Sekarang ni kan musim cuaca tak menentu. Kadang-kadang panas, kadang-kadang hujan. Kadang-kadang hujannya sikit, anginnya kuat, kadang-kadang hujannya lebat sekarang. Ya. Kita bayangkan, kita balik pasar sekarang. Ya. Bawa payung. Dah habis belanja, puan-puan sekalian, ibu-ibu nak balik rumah, sekali hujan. Buka payung jalan. Hujannya lebat. Berangin lagi. Walaupun ada payung sampai rumah, suaminya pun buka pintu. Ma dah balik, kesian, kenapa tak telefon abang ambil? Kesian, basah mah kena hujan. Ya, basah kena hujan. Padahal ada payung juga. Basah tak? Basah. Sebab anginnya kuat tadi, mungkin bahagian tepi badannya kena tempiasan hujan. Mungkin kainnya terpercik air hujan. Mungkin tangannya yang bawa beg-beg plastik isi daging, ayam dan sebagainya, kena juga curahan hujan. Basah awak mah. Basah kan? Bayangkan dengan seorang yang memang jalan-jalan-jalan terblus, terlajak, termasuk dalam longkang, tenggelam air badannya kena air longkang. Tengah hujan lebat lagi. Payungnya tanggal terlepas. Sampai rumah basah tak? Basah juga. Sama tak basah tadi dengan basah ini? Itu basah sikit-sikit. Ni basah apa? Basah koyop. Pasal dah memang termasuk dalam longkang ataupun masuk dalam lopak, apatah lagi masuk dalam kolam. Manusia yang rugi tak sama dengan manusia yang dalam kerugian. When a person is immersed dalam kerugian. Bila manusia itu immersed, tenggelam, submerged dalam forgetfulness. Dia bukan seorang yang forget aja, tak. Tapi tenggelam dalam kelalaian, tenggelam dalam kealpaan. Dan itu yang Allah gambarkan bagi manusia yang tidak mahu beringat akan hakikat datangnya hari kiamat dan hari perhitungan kepada mereka. Sebab itu bila manusia ini sudah menjadi hamba kepada nafsu, bila manusia ini hatinya sudah dibelenggu dengan kehidupan dunia, nak ajak dia untuk kembali ke pangkal jalan itu perlukan usaha, kesabaran, waktu dan masa. Ada manusia yang diingatkan sedikit boleh ingat. Tapi kalau manusia yang hatinya sudah jauh daripada Allah, hatinya sudah selalu berpaling sebab memang tak nak ingat, tak sudi nak ingat, sudah lupa kepada Allah dan hari perhitungan. Tak boleh cakap sekali terus kita expect, kita anggap bahawa dia akan terus beringat, insaf, taubat kepada Allah. Tidak, kadang-kadang makan tahun tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Begitu kelalaian manusia. Ya? Peringatan kepada kita. Supaya tidak kita menjadi seperti ini, yang terus tenggelam, hanyut, lemas, dibawa oleh arus kelalaian dan kealpaan. Allah sambung lagi. Dalam ayat yang kedua. Ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim. Manusia seperti ini kata Allah, setiap kali datang kepada mereka peringatan daripada Tuhan mereka, muhdatsin, peringatan yang baru, illa istama'uhu wa hum yal'abun. Mereka itu pasti akan mendengar, tetapi dalam keadaan mereka itu bermain-main sahaja. Ya, Allah kata, manusia ini yang seperti itu, yang lalai, yang berpaling daripada hari kiamat. Allah kata setiap kali datang peringatan baru daripada Tuhan mereka kepada mereka. Peringatan maknanya apa? Ayat Allah lah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan Al-Quran. Itu kan sedikit demi sedikit. Hari ini turun ayat baru. Nabi sampaikan pada para sahabat. Ada kesempatan Nabi sampaikan kepada orang Mekah yang walaupun belum beriman. Malah orang Mekah yang masih pilih untuk kufur kepada Allah. Nabi sampaikan. Beriman kamu kepada Allah Tuhan yang satu, berhentilah daripada sembah berhala-berhala ini. Ini ayat aku baru terima daripada Allah. Nabi bacakan kepada mereka ayat. Kata Allah Ta'ala, manusia seperti ini yang pilih untuk terus berada dalam kelalaian, kealpaan. Setiap kali datang ayat yang baru pun kepada mereka daripada Allah Tuhan mereka, mereka dengar, illastama'uhu, mereka pasti dengar. Wahum yal'abun, tapi dalam keadaan mereka itu bermain-main.
Bermain-main maknanya apa? Tak sungguh-sungguh. Tak serius pun, tak nak pasang telinga pun. Dengar juga Allah kata illastama'uhu, mereka dengar. Sebab mereka tak pekak. Physically they were not deaf. Dari segi fizikalnya telinga mereka berfungsi. Tetapi sampai suara Nabi membacakan ayat Allah kepada telinga mereka tak lepas daripada setakat telinga itu sahaja. Sedangkan sikap mereka, perangai mereka yang telah diwarnai oleh kelalaian, diwarnai oleh kedegilan, diwarnai oleh sikap sentiasa nak berpaling daripada kebenaran, bila dengar ayat Quran, dengar juga wahum yal'abun, main-main. Bukan setakat main-main, malah mempermainkan ayat Allah, mempermainkan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, banyak kali dalam kuliah-kuliah saya yang lalu saya ada memberikan peringatan kepada kita bahawa kita bila baca kisah-kisah ayat-ayat tentang golongan yang tertentu, kaum yang tertentu, yang Allah gambarkan kejahatan mereka, kedegilan mereka, Allah membayangkan penyakit-penyakit yang ada dalam hati mereka. Itu kita baca, kita hayati, kita dengar penerangannya, bukan dalam keadaan kita hanya melihat mereka, oh itu mereka. Wah ini sejarah mereka. Wah patutlah mereka dapat azab seperti itu. Bukan setakat itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi cara pembacaan kita kepada ayat-ayat seperti ini ialah begitu mereka dimurkai oleh Allah, sampaikan Allah rakam cerita mereka dalam Al-Quran sebagai peringatan untuk aku lihat diri sendiri. Adakah tidak sikap-sikap itu pada diri aku ini? Adakah tidak penyakit-penyakit mereka itu yang melekat dalam hati kita ini? Adakah tidak perangai-perangai buruk mereka yang dibenci oleh Allah itu yang turut kita jadikan sebagai kebiasaan kita dalam kehidupan ini? Jangan lihat, oh patutlah mereka macam tu, oh patutlah sejarah mereka macam ni, oh baru tahu dulu mereka seperti itu. Tak. Macam itu mereka dulu. Tengok-tengok aku pun ada juga penyakit yang sama. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, kita pun beristighfar. Kita terus mengkaji, melihat, mencari bagaimana caranya untuk kita memperbaiki diri kita. Jangan sampai hujung hidup kita, sampai masa dijemput oleh Allah, dipanggil oleh malaikat maut untuk pergi berangkat meninggalkan dunia, dalam ketika itu kita melihat rupa-rupanya ciri-ciri yang ada pada mereka itu masih melekat pada diri kita. Takut kita kembali kepada Allah. Allah mengetahui kita mengaku adanya Allah dan adanya Nabi, tetapi melihat pada akhlak kita, pada perangai kita, pada perbuatan kita tidak ada beza daripada apa yang dilakukan oleh orang-orang yang disebut oleh Allah dalam ayat-ayatnya itu tadi. Ya? Baik. Terus bermain mereka ini. Jadi nombor satu, Allah kata orang seperti ini fi ghaflatin, tadi ayat pertama, dalam kelalaian. Mu'ridun, kedua, mereka itu berpaling daripada kebenaran. Nombor tiga, bila datang ayat peringatan daripada Allah, apa sikap mereka? Dengar tapi bermain-main. Sebab itu, maksud bermain kat sini maknanya hati tolak. Mempersendakan Nabi SAW. Dengar ayat tapi tak menganggap, tak percaya langsung itu ayat daripada Tuhan. Tapi berdasarkan ayat ini juga para ulama umumnya mengingatkan kita adab kita dalam menerima ayat Al-Quranul Karim, membaca ayat Allah, mendengar ayat Allah, hendaklah dengan penuh perhatian, penuh khusyuk dalam hati, penuh penghormatan kepada kitab Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita dilarang daripada bila mendengar ayat Allah dibacakan, kita masih lagi dengan cerita kita, dengan gurau ketawa kita, masih lagi dengan kelalaian kita. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Allah perintahkan bila Quran itu dibaca, hendaklah kamu dengar dan fastami'u lahu wa ansitu, dan diam. Dengar bukan setakat hear, tapi listen. Dalam bahasa Melayu dengar tu sama, perkataan dengar. Tapi bahasa Inggeris lebih tepat lagi. Yang satu jenis you hear, satu lagi jenis you listen. Kalau hear setakat kita tak perasan pun suara sampai kat telinga kita terdengar, ya. I can hear that voice. Tapi whether you listen carefully to that words ataupun tidak. Kalau orang yang tidak beriman seperti ini, kata Allah, mereka mendengar wahum yal'abun, tapi mereka bermain-main. Kita jaga jangan sampai ada sikap main-main itu ketika ayat Allah dibacakan kepada kita. Sebab untuk kita Allah perintahkan, bila Quran dibacakan, fastami'u lahu wa ansitu,
Hendaklah kamu dengar, pasang telinga, berikan perhatian dan diam sebagai tanda hormat kita kepada firman Allah Subhanahu wa taala. Baik. Seterusnya Allah mengatakan lahiyatan qulubuhum. Ya, berterus-terusan lalai hati-hati mereka. Tambah lagi, tadi dah ada fi ghaflatin. Mereka itu dalam kelalaian. Sekarang disebut lagi lahiyatan qulubuhum, hati mereka lalai, lupa. Ya. Tak perasan langsung apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada mereka. Dan kejahatan mereka seterusnya kata Allah ialah wa asarrun najwa. Dan mereka itu merahsiakan bisikan-bisikan mereka. Asarru maknanya mereka sembunyikan, mereka rahsiakan. An-najwa maknanya their whispers, bisikan mereka. Ini apa cerita ni? Ya. Ceritanya begini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Orang-orang musyrikin, kafir Quraisy, mereka itu menolak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada mereka, mereka permainkan, mereka perlekehkan, ya. Baik. Ada masanya respon mereka yang menolak Nabi, berkeras, mempermainkan Nabi, menghina Nabi, mereka cakap terang-terangan. Ya. Mereka kutuk Nabi, mereka hina Nabi, mereka mengancam dan mengugut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada ketika-ketika yang lain pula, mereka itu bisik-bisik, cakap benda tentang Nabi, mengata Nabi, mencaci maki, tapi dalam suasana bisikan mereka itu mereka cuba sembunyikan jangan sampai diketahui oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mungkin kita tertanya-tanya, kalau betul nak menyakiti Nabi, cakap terus terang, Nabi akan rasa, patutnya Nabi rasa disakiti kan, tersinggung. Tapi kenapa pula orang-orang yang degil, yang kufur ni, cakap sembunyi? What's the purpose? What's the point? Kenapa cakap sembunyi, cakap rahsia, bisik-bisik, sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka sangka tak tahu. Tuan-tuan, kita sebagai manusia kita lihat ya, dalam persahabatan kita, dalam pergaulan kita, ya. Kadang-kadang orang yang tak senang dengan kita ini, bila berada dengan kita, dia terus terang cakap, sengaja gunakan perkataan yang dia tahu kita tak senang. Dan dia inginkan daripada percakapan yang diluahkan secara jelas masuk dalam telinga kita, kita dengar, dia mengharapkan supaya kita jadi marah, kita jadi sedih, kita jadi, kata orang tu, ya, rasa gelisah dan rasa sengsara. Tapi kadang-kadang ada sebahagian orang, dia nak menyakiti hati bukan dengan cakap terus terang. Tapi dia tunjukkan depan kita yang dia berbisik dengan orang lain. Pada dia, lagi kita ini tak tahu apa yang dia bisikkan, sedangkan yang dia bisikkan tu dia tahu yang kita tahu itu tentang kita. Itu juga satu jenis ataupun satu cara orang melakukan untuk menyakiti hati orang lain. Betul tak tuan-tuan? Ya. Kita kalau kita terbalikkan, kita kalau tak senang dengan katalah si Dol tu, ada dua cara kita nak sakitkan hati dia. Nombor satu, kita cakap terang pada dia, ataupun kita cakap dengan orang lain suara kuat biar dia dengar. Ya, apalah kau Dol ni gitu-gini, sampai dia marah. Ataupun kita cakap dengan member yang lain, kau tengok Dol tu apalah, biar dia dengar. Harapan supaya dia marah, betul tak? Tapi ada kalanya kita nak sakitkan hati orang kita tak senang dengan sengaja bisik-bisik depan dia. Tapi dia tak tahu. Dol datang, kita berbual, lepas tu ya kan? Marah dia. Begitu perbuatan orang Quraisy. Ada percakapan mereka yang secara terang-terangan mereka luahkan untuk menyakitkan hati Nabi, mengganggu Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi ada kalanya seperti mana disebut dalam ayat ini wa asarrun najwa. Mereka menyembunyikan dan kita kata merahsiakan bisikan yang tertentu terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat ayat ni ya, wa asarrun najwa alladzina zalamu, dan orang-orang yang berlaku zalim itu menyembunyikan dan merahsiakan bisikan mereka. Apa intipati bisikan mereka? Apa yang mereka bisikkan? Hal hadza illa basyarum mithlukum. Kawan-kawan, ini yang kata diutus Tuhan jadi Nabi, dia kan manusia macam kita semua. Dapat tuan-tuan? Tapi tak nak cakap sampai Nabi dengar. Cakap sembunyi-sembunyi sedangkan dilihat oleh Nabi.
sallallahu alaihi wasallam nak menyakiti Nabi. Tengok, oh Muhammad datang. Ini orang yang kata jadi Nabi, padahal dia pun manusia macam kita juga. Dengan penuh sindiran, penuh cacian, penuh kita kata mempermainkan dan merendah-rendahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan itu saja, ada lagi yang mereka sindirkan, yang mereka bisikkan, rahsiakan di antara mereka. Hal hadza illa basyarum mithlukum. Ini dia yang jadi manusia sedangkan dia itu hanyalah manusia sama seperti kamu. Afatatuna sihra wa antum tubsirun. Apakah kamu masih lagi ingin datang kepada perbuatan sihir sedangkan kamu dah nampak terang-terangan? Maksudnya apa tuan-tuan ya? Orang Quraisy yang masih lagi tidak mahu beriman tolak Nabi. Mempersoalkan, apalah manusia sama macam kita. Kalau Allah nak turunkan utusan pada kita, turunkan malaikat kan bagus. Kita nampak malaikat, kita akan ikut. Manusia. Tapi di antara orang-orang Mekah yang ada, orang Arab, mereka ini masih lagi kadang-kadang sesekali terusik fikiran mereka, terusik hati mereka. Kenapa ya? Di sebalik penolakan mereka, di sebalik kekufuran mereka, mereka melihat yang dibacakan oleh Nabi, yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ayat-ayat yang lain dia punya bunyi. Yang penuh dengan keindahan, yang tak pernah kita dengar seindah ini, ya. Sebab itu di antara mereka ini kalau kita lihat malah Abu Jahal sekalipun ada riwayat menceritakan Abu Jahal kadang-kadang pada waktu malam sembunyi-sembunyi datang dekat rumah Nabi, berdiri kat luar rumah Nabi. Apa dia buat? Dia pasang telinga sebab nak dengar apa ayat yang dibacakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ada riwayat menyebut bila dia pergi waktu malam sembunyi-sembunyi, ingat orang tak tahu sampai kat depan rumah Nabi, luar rumah Nabi. Waktu tu bukan ada lampu luar rumah pun. Kalau malam gelap sekali, ya kan? Tapi bila beredar, bertembung, rupanya bukan dia seorang. Geng-geng dia pun datang luar rumah Nabi nak dengar juga ayat yang sama. Kenapa ya? Sebab hati manusia tertarik dengan keindahan yang disampaikan. Padahal nafsunya itu buat keputusan tolak, jangan terima. Riwayat-riwayat hadis menceritakan orang-orang ini bila datang rumah Nabi, diri kat luar pada waktu malam gelap, pasang telinga nak dengar ayat. Bila balik ingat dia seorang, tengah jalan bertembung, selalu ingatkan, apa kau buat, kau jangan ikut. Begitu sekali pesanan mereka. Kau ikut naas kau. Tapi dia sendiri nak dengar, tuan-tuan. Jadi kerana itu, dalam masa mereka mempersoalkan, ini kan manusia sama macam kita, sama macam kamu, takkan dia jadi utusan Tuhan yang Tuhan hantar pada kita kan? Tapi manusia masih nak dengar, masih tertarik. Jadi apa hujah mereka nak cakap? Apa hujah nak cakap? Patutnya kalau orang yang jujur, hatinya masih lurus, masih nak mencari kebenaran, itu kan jadi sebab dan punca. Kalau gitu kita baik dengar betul-betul. Sebab lainlah yang dibaca ni, ya. Bahasanya, kandungannya, peringatannya, bila dengar bukan setakat masuk telinga tapi hati kita tersentuh. Patutnya orang kalau ada kejujuran hati dia akan terus dengar. Tapi bila hati dikuasai oleh kekufuran, mereka akan buat tuduhan. Ini semua ni Muhammad itu tukang sihir tahu. Sebab itu bila dia cakap benda yang tak ada makna pun kita dengar lain macam. Nampak tu tuan-tuan? Ya. Tukang sihir Muhammad ni sallallahu alaihi wasallam. Contoh macam kita orang Melayu pun ada yang namanya, ada sihir apa tu, ilmu penunduk, ilmu pengasih, ya kan? Wallahu alam. Ada yang sampai dikenakan ilmu sihir, ilmu pengasih. Padahal yang kenakan tu bukanlah handsome sangat macam Ustaz Patris pun, tapi kenakan ilmu pengasih dah orang tu nampak kita paling cantik, kita cakap paling merdu, kitalah orang paling mulia kat dunia ini. Jadi mereka nak persoalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak mungkin dia tu nabi, pembohong dia ini sebagainya, tapi orang masih nak dengar, termasuk ketua-ketua Quraisy sendiri. Jadi tuduhannya ialah apa? Dia tu tukang sihir, kau jaga-jaga tu. Banyak ilmu dia tu, ya kan? Sebab itu dalam ayat ni Allah mengatakan, ayat yang ketiga, afatatuna sihra. Jaga-jaga, apakah kamu masih lagi nak datang dekat mendengar tentang sihir yang disampaikan, wa antum tubsirun, padahal kamu lihat terang-terangan, bukan malaikat pun, manusia sama macam kita, makan macam kita, tidur macam kita, berkahwin, ada isteri macam kita, ya kan? Begitu peringatan-peringatan yang mereka bisik-bisikkan antara mereka, ya.
Mereka bisikkan di antara mereka. Kita sambung tuan-tuan dan puan-puan sekalian, insya-Allah sedikit lagi sebelum kita cukupkan kuliah kita pada hari ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, qala rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ard. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan menjawab kepada persoalan dan bisikan mereka ini yang mereka rahsiakan dengan mengatakan apa? Rabbi, Tuhan aku. Ya'lamu, dia mengetahui. Kamu nak rahsia-rahsiakan, nak sembunyi-sembunyikan, nak bisik-bisik depan aku, ingat aku tak tahu. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rabbi, Tuhan aku, ya'lamu al-qawla, semua percakapan, semua bicara, semua pertuturan diketahui oleh Tuhanku. Fis sama'i wal ard. Bukan setakat kat Mekah ni aja. Bukan setakat malah di bumi ni saja. Fis sama'i wal ardi. Segala bicara yang ada di langit, segala percakapan yang ada di bumi, Tuhan aku tahu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwas samiul alim, dan dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Jangan ingat kamu boleh berahsia dengan Allah. Jangan ingat kamu boleh sembunyikan pertuturan daripada aku sebab aku boleh tahu bila diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah pasti tahu sebab Allah itu apa? As-Sami, Allah maha mendengar. Jangan kata kamu bisik antara satu dengan yang lain. Kamu bisik sendiri dalam hati orang lain tak dengar pun diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Alim, dan dia maha mengetahui. Maha mengetahui. Kita kadang-kadang kita dengar orang cakap, telinga kita dengar tapi kita tak faham maksud dia kan? Kadang-kadang kita dengar orang bisik-bisik pada kita, maksud dia lain, kita faham lain kan? Tapi Allah Subhanahu wa taala mendengar, As-Sami, Al-Alim, maha mengetahui. Cukup faham Allah apa maksud kita. Sebab itu kalau kita lihat ada kisahnya, antaranya ya, selain daripada kisah tadi orang-orang Quraisy menolak Nabi, mempermainkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, nak berbisik-bisik, tak nak kasih tahu Nabi, kononnya nak menyakiti hati Nabi, tuduh Nabi itu ahli sihir dan sebagainya. Kita akan lihat sambungannya apa lagi tuduhan-tuduhan mereka yang lain insya-Allah minggu depan ya. Tapi Allah menggambarkan bahawa Allah mengetahui segala-galanya. Itu disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua cerita saya nak sebut secara ringkas sebelum kita tutup kuliah kita pada hari ini. Kisah yang pertama, kisah pakcik Nabi yang namanya Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Sayyidina Al-Abbas ini sahabat pakcik Nabi, di antara sahabat-sahabat Nabi yang utama ya, yang dimuliakan, yang diangkat tinggi darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia masuk Islam kemudian. Awal dia masuk Islam pun dia sembunyikan, dia rahsiakan. Malah dia ini sebelum masuk Islam, sampailah Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah pindah ke Madinah, dalam peperangan Badar, pakcik Nabi yang namanya Al-Abbas bin Abdul Muttalib ikut dalam tentera orang Quraisy memerangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia masuk Islam kemudian lepas tu. Jadi cerita dalam peperangan Badar, kan tentera Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menang. Padahal jumlahnya tu 300 orang lebih sikit, ya kan? Tentera Quraisy mati banyak. Sebahagian besar lari balik. Malu dalam kekalahan mereka. Tetapi ada satu kumpulan orang-orang Quraisy yang ditawan di Madinah, ditangkap, tak gugur mati dalam peperangan, tapi tak sempat balik untuk larikan diri balik Mekah. Apa jadi? Mereka ditawan. Ya, jadi kita kata prisoners of war. Ya, ditahan di Madinah. Di antara yang ditahan itu ialah pakcik Nabi yang namanya Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Ya. Apa yang berlaku ialah gitu gini sampai satu peringkat Nabi arahkan mereka itu untuk balik. Lepaskan mereka, bebaskan mereka, tapi Nabi letak syarat, bayar harga tebusan. You have to pay for your freedom, for your release. Bayar. Itu dalam istilahnya disebut sebagai fidyah juga dalam bahasa Arabnya, bukan fidyah puasa lain. Ini fidyah ataupun fidak, ya, bayaran membebaskan diri daripada tawanan. Jadi bila begitu juga dengan Abbas bin Abdul Muttalib ini diminta untuk bayar duit tebusan, dia mengatakan, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu anak saudara dia lah, ya, sebab dia pakcik Nabi, ya, anak Abdul Muttalib, adik-beradik dengan bapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, Muhammad,
Kan kau dah dapat sebahagian daripada harta aku. Ada emas-emas yang kau dah ambil. Itu jadi aku punya bayaran tebusan lah. Kenapa tuan-tuan? Sebab dalam peperangan, orang Arab perang, bawa harta juga sebahagian. Pedang dia tu berharga. Jadi bila dia kalah, pedang diambil, dirampas. Itu harta rampasan perang ya. Dia punya perisai dia, baju besi dia. Pastinya mereka bawa harta juga. Kalau kita pergi mana-mana pun ada bawa duit. Ya, dia ada bawa emas dia, mungkin wang-wang dinar dia. Ya, baik. Jadi kata dengan Nabi SAW tu, yang aku kemarin dah kalah, kena tangkap, harta aku, duit aku, emas aku, kan pada engkau dah diambil dah. Itu jadi tebusan lah untuk aku bebas balik ke Mekah. Nabi kata, tak boleh pakcik, kata dia. Kalau bahasa kita lah, ya, pakcik tak boleh macam tu. Yang itu harta rampasan lain. Harta rampasan siapa pun kalau kalah, dia ambil barang dia. Tapi ini harga tebusan. Ya kan? Kena bayar. Nak dapat dari mana? Minta keluarga kamu, ada isteri kat Mekah, hantar wang tebusan, nanti kita akan lepaskan, bebaskan kau. Jadi Abbas mengatakan, aku dah tak ada duit lagi ya Rasulullah. Aku tak ada harta dah. Itulah yang ada kau dah ambil dah. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku dah tak ada harta lagi. Nabi kata, pakcik, bukankah pakcik dah pesan dengan isteri pakcik yang namanya Ummul Fadl? Ummul Fadl itu isteri kepada Sayyidina Al-Abbas radhiyallahu anhu. Kan pakcik sebelum keluar kemarin datang perang Badar, pakcik ada titipkan emas kepada isteri pakcik, pada makcik, kalau istilah kita lah, makcik Ummul Fadl. Kan pakcik dah pesan, kalau berlaku apa-apa pada aku nanti, kalau aku tak balik, maka ini yang aku dah minta engkau pegang ni, bagi pada anak-anak kita. Dia dah tentukan dah, anak kita yang namanya ini sebahagian banyak, anak ini sebahagian banyak, anak ini sebahagian banyak. Nabi SAW menyebut dengan Abbas, pakciknya, pakcik, bukankah itu yang pakcik dah pesan? Antara pakcik dengan isteri pakcik yang waktu itu tak ada orang lain tahu siapa pun. Pada saat itu, Abbas mengatakan, ya Muhammad, sebenarnya betul kau ni seorang Rasul. Tak mungkin ada orang boleh tahu. Sebab itu pesanannya aku beritahu pada isteriku, pada Ummul Fadl, makcik kau tu, ya kan? Pada ketika tidak ada orang lain langsung, hanya aku dengan isteriku saja. Macam mana kau boleh tahu? This is beyond a human being's knowledge. Aku menyaksikan bahawa engkau sebenarnya adalah seorang Rasul yang diutus oleh Tuhan. Nampak tuan-tuan? Ya? Jadi ada perkara yang cuba disembunyikan oleh siapa pun, tidak akan dapat disembunyikan daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Kisah ini bukan menunjukkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu benda gaib, tak. Tapi hakikatnya sebagai seorang insan yang Allah pilih, Allah akan menceritakan, Allah memberitahu apa yang Allah nak kasih tahu kepada nabinya yang Allah tak kasih tahu pada orang lain. Itu satu cerita berkaitan dengan ayat ni ya, bila Nabi mengatakan kamu tak payah nak bisik-bisik, nak sembunyikan, nak rahsiakanlah. Allah tahu semua, dan kalau Allah kasih tahu pada aku tahu juga. Kisah yang kedua. Pada tahun yang ke-8, ni kisah yang masyhur. Pada tahun ke-8, itu tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki kota Mekah dan membuka kota Mekah. Sebelum berangkat Nabi dan rombongan untuk pergi ke Mekah, apa yang berlaku ialah ada seorang sahabat namanya Hatib bin Abi Balta'. Sahabat Nabi, beriman dengan Nabi SAW. Tapi bila dia dapat tahu yang Nabi dah atur rombongan ramai-ramai daripada Madinah akan berangkat pergi ke Mekah, dia timbul ada satu kebimbangan. Dia bimbang apa? Dia bimbang kat Mekah tu masih ada lagi anak isteri dia. Padahal dia itu tak ada kerabat lain kat Mekah. Itulah anak isteri dia yang ada. Keluarga, small family. Kalau orang lain mungkin ada saudara mara ramai pasal kaum mereka kat Mekah. Jadi Hatib bin Abi Balta' merasa bimbang. Macam mana kalau Nabi masuk, sekali Nabi ambil tindakan, kalau Nabi SAW menjalankan hukuman pada seluruh penduduk Mekah, macam mana dengan anak isteri aku? Siapa nak pertahankan mereka? Siapa nak bela mereka? Siapa nak melindungi mereka? Ya kan? Dia pun bikin satu surat. Dalam surat itu mengandungi lebih kurang pemberitahuan, notice to inform orang-orang Mekah
bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang merancang dalam perjalanan untuk masuk kota Mekah dengan rombongan yang ramai. Ya, minta tolonglah isteri anak aku ini jangan sampai terdedah kepada bahaya apa-apa. Maknanya dia kita kasih alert, ya, kasih pemberitahuan kepada orang-orang Mekah daripada surat tadi. Lalu dia upah dengan seorang wanita, kata kau pergi Mekah, diam-diam jangan beritahu orang, surat ini kau sampaikan pada pemimpin Mekah. Maka wanita tadi sembunyikan, dia lipat cantik-cantik, ya, surat warning ni daripada Hatib kepada orang-orang Mekah, Nabi nak datang, disembunyikan dalam ikatan rambutnya. Mungkin ada sanggul ke apa, masukkan kat dalam, jadi orang tak tahu. Wanita tu berangkat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimaklumkan oleh Allah. Ada satu surat, ada seorang wanita ini dalam perjalanan nak pergi Mekah. Ada alert pada orang Mekah yang kamu akan pergi berangkat untuk membuka kota Mekah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam pun memerintahkan dua orang sahabat, salah seorangnya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Pesan, wahai Ali, ikut dia, sama-sama dengan dia, kamu kejar. Ada seorang wanita sekarang dalam perjalanan daripada Madinah nak tuju Mekah, dia ada bawa satu surat. Engkau mesti ambil surat itu bawa balik padaku. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ambil surat itu daripada wanita ini, pulangkan kepada aku. Sebab kalau sampai pada pengetahuan orang-orang Quraisy, habislah. Plan macam mana? Orang datang nak buka kota Mekah, orang Quraisy dah siap dengan defense, dengan tentera, dengan macam-macam lagi, jadi masalah. Ya. Sayyidina Ali dengan sahabatnya pergi kejar, cari-cari, memang ada seorang wanita sedang dalam perjalanan nak balik ke Mekah. Sayyidina Ali tahan dia, periksa barang-barang yang dia bawa, cari, bongkar. Apa surat yang Nabi kata ni? Bongkar, tak ada. Memang tak ada. Entah dalam beg dia ke, barang-barang yang dibawa oleh kenderaan dia ke, tak ada, tuan-tuan. Tapi Sayyidina Ali mengatakan dengan tegas dengan wanita itu, aku tidak pernah meragui bahawa Nabi SAW tidak pernah berbohong. Tidak mungkin Nabi bohong pada aku sekarang ini. Nabi telah mengatakan, kau ada bawa satu surat, kau mesti keluarkan surat itu. Kalau tidak, aku bongkar semua dengan tubuh-tubuh badan kau sekali, aku bongkar. Maknanya apa? Mungkin tadi itu search pada barang-barang dia, tapi tak search tubuh dia. Seorang lelaki yang soleh, yang baik, nak sentuh perempuan, nak buka, cari. Sampaikan wanita itu dalam salah satu riwayat mengatakan, engkau kan seorang yang beriman, begitu ke kau nak perlakukan aku sebagai seorang wanita, boleh ke? Tapi Sayyidina Ali tunjukkan ketegasannya. Kau keluarkan ataupun aku bongkar semua. Sebab dia kata tak mungkin aku ditipu oleh Nabi SAW. Jadi melihat keteguhan dia, kesungguhan dia, his firmness dalam keadaan itu. Wanita tadi leraikan rambutnya, keluarkan. Ini surat yang aku dipesan oleh Hatib bin Abi Balta'ah untuk bawa kasih kepada orang-orang Quraisy. Dibawa kepada Nabi SAW. Nabi panggil Hatib tadi, mengatakan, apa sebenarnya yang kamu buat ini? Mengatakan, ya Rasulullah, aku beriman sungguh pada Allah dan kepadamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak sedikit pun ada rasa keraguan. Aku buat ini bukan kerana niat jahat, tapi aku teringat ada keluarga aku yang aku takut berlaku apa-apa pada mereka. Sedangkan tak ada kaum kerabat yang lain. Pada waktu itu Sayyidina Umar bangun. Kita tahu watak Sayyidina Umar. Seorang yang keras, yang tegas, yang garang. Ya Rasulullah, kau izinkan aku sekarang pancung kepala dia. Ini satu pengkhianatan. It's a treason. Ya kan? Akan menyebabkan Rasulullah SAW dan rombongan daripada Madinah terdedah kepada bahaya. Sayyidina Umar kata, izinkan aku pancung kepala dia sekarang. Tuan-tuan, terang-terangan dah mengaku pun, bukti ada, saksi ada. Ya kan? Tuan punya diri pun dah mengaku dah. Kalau kita, tuan-tuan, kita jadi apa? Tak payah tunggu Nabi jawab pun, kita keroyok ramai-ramai, habiskan. Ya? Orang Melayu kan suka keroyok ramai-ramai kan? Umar minta izin untuk pancung kepala dia. Nabi kata, jangan wahai Umar. Dia dah ikut peperangan Badar. Dan kita tidak tahu apakah kemuliaan yang Allah telah berikan kepada orang-orang yang ikuti peperangan Badar. Sebab hatinya penuh dengan keimanan sebenarnya. Dia mungkin silap pertimbangan. Dia buat kerana dia tak tahu apa kesannya. Nabi tak izinkan ya untuk jalankan hukuman kepada dia. Mungkin pada waktu itu dimaklumkan oleh Allah bahawa Hatib itu diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi ini kita kata satu lagi contoh, satu lagi
kisah di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilindungi oleh Allah, ya, rahsia sesuatu yang disembunyikan daripada Nabi diketahui oleh Allah dan disampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kerana itu kita melihat sepanjang sejarah Nabi dipelihara, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kejahatan-kejahatan yang disembunyikan dan dirancang oleh musuh-musuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan begitu dengan kita. Biar iman kita jaga keteguhannya. Jangan sampai kita ini terjejas dengan bisikan-bisikan orang terhadap kita. Orang ada sangka buruk pada kita, orang tuduh kita, orang mengata kita. Mana yang kita dengar, kita pun rasa sakit hati. Mana yang kita tak dengar, tapi kita sangkakan orang ada cakap pasal kita, sudah. Sebab orang buat apa pun keburukan yang disembunyikan daripada kita, kalaupun kita tidak tahu, tetap diketahui oleh siapa? Oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Adil. Allah Maha Pelindung, Allah Maha Pemelihara, ya. Kita kalau memikirkan, tu orang tu apa perasaan pada aku, orang tu cakap apa pada aku, ini geng memang benci pada aku. Tuan-tuan, yang dia hasad dengki pun hati tak tenang, tidur malam pun tak nyenyak. Kita ini membiarkan diri kita jadi mangsa kepada kesakitan hati orang lain, kedengkian hati orang lain. Kita pun akan terjejas sama. Sampaikan ibadat kita kadang-kadang terganggu, tidur kita terganggu, hidup kita dengan keluarga terganggu, pekerjaan kita terganggu, perniagaan kita terganggu. Ya sudah. Ada Allah tak? Ada Allah. Kita orang beriman ke tidak beriman? Kita orang beriman. Kita umat siapa? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang bulan Ramadan, bulan kita menyemak dan membersihkan, memurnikan kembali keimanan kita. Bulan Ramadan, bulan kita melatih rahsia kita dengan Allah secara langsung. Sebab ibadat puasa tak makan, tak minum, tak boleh kita tunjukkan pada sesiapa. Rahsia kita dengan Allah. Nah, ini saat kita berlatih bergantung kepada Allah. Bergantung kepada Allah. Tawakal kita kepada Allah. Mudah-mudahan di hujung Ramadan kita jadi orang yang teguh hati kita. Come whatever may. Ribut, taufan, apa, orang nak benci kita, orang nak kutuk kita, orang mengata kita, orang simpan dendam pada kita. Allahu Rabbi. Allah Tuhan aku. Ya, mudah-mudahan Allah pelihara kita, puasa kita diberkati oleh Allah, diterima oleh Allah amalan kita. Sekian saja. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selamat berbuka puasa. Jangan lupa berdoa semasa kita berbuka. Antara doa yang tidak ditolak oleh Allah ialah doa seorang yang berbuka selepas dia berpuasa. InsyaAllah, nikmati kebahagiaan, kegembiraan bersama dengan keluarga. Dengan itu pohonkan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saya kasihi anda sekalian kerana Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.